Pelakon popular Nelidia Sendros dikatakan sudah mengenakan hijab selepas pulang daripada mengerjakan umrah pada awal tahun lalu. Semenjak kembali daripada ibadah umrah, masih belum ada sebarang posting baru di akaun rasmi Nelidia. Namun menerusi perkongsian di akaun kelab peminat Nelidia iaitu Nelidia Sendros Fans, beberapa posting dimaknai memperlihatkan Nelidia dalam imej bertudung. Tampil lebih cantik dan manis dengan hijab, peminat mendoakan agar Nelidia terus istiqamah sekiranya benar Nelidia sudah berhijrah. Sejuk mata memandang, tidak hanya di rumah, malahan ketika berada di luar juga Nelidia tampil berhijab.